Eh, manalah Mek Bongo tak balik-balik. Sejak menikah hari tu lagi. Sedap benar. Buah bergapa ni. Nak makan mapu aku makan ni. Ambil dulu. Eh, buat sayur sedap ni. Sli! Gapa kat ayah? Mari sini kat ayah mata. Lili, ha? Ayuh tengok macam sedap je buah ni. Lili pergi ambil buat sayur, bolehlah kita buat makan nasi malam ni. Aku tak makan wagon ni ayuh. Orang buat ubat. Buat apa pula? Ubat, mek bunga buat sepi. Pegapuh tu. Ubat sepi! Duh! Oh, payuh-ayuh pekok. Supi. Rosli, ayuh dah tengok mu ni. Makin hari ke makin pelik. Pelik ke apa ayuh? Tuh. Ni pakai kain je ayuh. Oh. Mendengar sini ayuh nak ayah. Ha. Lo ni, orang dok marah pasal isu LGBT. LGBT? Ha. Tahu pula saya FB apa? Tengah kau ayah tengok tu. Ayah pekok je. Ayah boleh baca. Okey, dah teh ayah. Saja pakai gininya. Macam teh apa lagi ni? Dengan rambut panjang. Style ni orang dah pakai. Aku kota baru pakai gini belakang. Style korok mu style. Oh, dengar pula. Tak ada pekok. Oh, masih pekok sekarang serak. Berak ayah. Hmm. Apalah, janji comel ke anak ayah ni sore ke. Comel ke tak? Kami balik. Kami bunga balik ayah. Kakak mung tu. Ha. Allah, lama benar tak balik dia. Ha, itulah. Aku ambil dia lagi. Apa yang jerit betul tak? Ayah! Habis aku jerit mati ayah! Allah Allah. Abang aku cari mati ayo. Telek putih aku. Allah nak makan gula gratis sekali pun siapa. Oh, janganlah tepi gini. Banyak kau hukum ada. Allah. Abang aku cari mati. Ay. Bapa ni. Abang aku cari mati ayo. Allah nak tak payah kan berhati. Allah aku pilih mana ada bawa tu. Adik putih mali nak. Okey, goyang! Kau sini mati! Kau! Oh. Sakup teri! Gapoh pun dulu! Oh, aku bawa! Kak rindu kau ambil kuciri, adik pondek! Tapi ni kau lain tak apa juga! Oh, sayang! Alah, hasil boleh kita dah, kan? Sabarlah kak. Kita boleh kat Audi. Kita dah boleh wajar. Walaupun rumah kita pusat, usang buruk pun, kita boleh hasil dah kak. Ni kau lari deh. Nanti mana dia nak kemung? Ni kau lari deh. Oh, hilo. Malu. Sabarlah. Assalamualaikum. Jauh mana duk diri ni? Oh, balong ayah. Kau pula kenapa ego ni pun? Kenapa nak? Hei, punya kata ada pakat kecil lah ni Allah. Tengok salah lupa. Ni, punya kata pakat kecil lah ni. Patut nak menikah lahir pula. Ya, aku kau. Lelaki, tak apa tak usik. Pula dah. Patut aku mana? Aku punya apa mu tu? Isi aku mana? Tebal aku nipih kau aku mana? Tak apa lah, belum lelaki tu. Aku teragor ni lah dulunya. Ni, belum nikah ni. Masih gua ni. Masih juga. Lamu mek bongo. Macam kerabih. Getah sejam.
rumah habis saya. Ha, ni aku tinggal kamu belah aku ni. Motor ni jatuh 33 ria. Kau tu mukira lah. Kau lupa kopi jatuh. Kau lupa tipunya. Kasi dia nak terbaga. Mak, aku ingat tak banyak lagi tu. Bukan tinggalnya. Oh, nak tiri kau gendik dia. Ayo! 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 Oh, oh. Mek balik rumah ayo tak ada. Iyalah, ayo seronok minum airnya. Tu ayo mari sini. Eh, Mek. Mu ni balik sore sama. Mana menata ayo aku sini? Allahu akbar, ayo. Habis aku sini mati lampu dah ayo. Tak habis-habis dah nak makan gula serati. Habis aku sini mati adik. Gapo kak? Seli. Ku sini mati dah. Bap, bap, mati. Allah Akbar. Menata aku mati. Oh, ayo kita nak belaki lain dah, ayo. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bapa tak ayak kaya wawa. Allah ni. Harto. Harto-harto semua. Lagu mana? Ayo. No. Audi lagi wira lagi kata. Kita kau belah butih dah, ayo orang kokok. Oh, gila harto lah, ayo. Aku balik, ayo. Dia ambil lah harto ni. Kita wedah buat tidak dengar. Okey. Mai ke mana mu ni? Tak ada mari jalan pasar abai yo ni. Ni ikam nak bodek poci ke ni? Eh, dok beli-beli singgah dah abai yo kita beli bit poci. Oh. Bunyi kata tok laki mek bunga mat. Yo lo ko. Mu aja poci mai teri. Bila masa poci pada mai teri yo? Bunyi kata tok laki mek bunga mati yo lo ko. Poci tak pandang mai teri. Yang itu ajok. Tu orang-orang muda tu. Tu laki mek bunga mati ya lo kau. Eh, nak tanya aku katuk lama kan? Nak kali kau lagi. Eh. Siapa dia pula? Eh. Siapa dia kena kapok ni? Ayo. Oh. Bapak ya? Allah, tu lah anak muda hok duk gila kau mek bunga dulu ingat tak? Oh. Aku tak usit dia orang nak cakap kaya lagi. Orang pun kaya dah. Kaya, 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 kaya